another mystery, Trajuna, since birthday was on 10 December, manakan hari Selasa, so it's an advanced birthday for him. So this is a small gathering, unexpected for Trajuna. Hopefully this cake is just from my hands. It's not by, it's from my hand. Okay. So hopefully this year was success. And all the best to Kembara Misteri. And thank you to Mazlan Wati Mohok for attending today. And sister and brother-in-law. For the rest of the Kembara Misteri, since you all can't make it, so I hope you remember the date lah, 10 December. And apapun, I hope Kembara Misteri will stay strong in one family. Walaupun kita ada sedikit yang tak dapat dielakkan, but I hope this bagi wakil pengasas Kembara Misteri untuk ucapkan, hopefully you guys can stay under one roof and we stay together lah. So all the best to Kembara Misteri and happy birthday to Putra Juna. This cake again, my hand no bye-bye. Dari selalu bos tangkap hantu. Sekarang kita tengok muka bos macam tadi. Jadi satu, dua. Tolong buka pintu ah. Macam mana dalam kat pintu? Bukalah pintu. Itulah Jom sini. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Arjuna. Happy birthday to you. Lagi apa? Allah selamatkan kamu. Allah Awak ni dah berumur, cubalah ucap sikit yang lain daripada biasa. Tengah-tengah kita atau walaupun pun, terima kasih apa Wati punya kakak datang, dia hadir datang apa kongsi, menyanyi sama kita lah. Lagi apa lagi awak? Pelan-pelan, relax dulu. Lepas Okay, ada sesuatu yang nak cakap untuk tahun ini ataupun tahun yang akan datang. Akhir tahun ada niat awal itu pemaran. InsyaAllah. Kalau ada apa, kalau ada jodoh, apa sampai lah ke sana ya. InsyaAllah. Amin. Amin. Okay dah? Dah. Okay, kita dah sikit. Saya nak tengok. Okay. Thank you buat Ega lah. Thank you. Lagi sekali. Ini bukan beli, ini by hand. Oh. Buat sendiri. Okay, satu, dua, tiga, senyum. Ready? Yeay. Mana dah dapat cincin? Ini dah berapa ni? 42. Eish, tak ada 4 lah. Terbalik. Kata yang dulu hilang apa ya? Terlepas tahun? Ni, lepas kita pun lupa lah. Kita ada satu Emmy birthday kan? Haa, itulah. Jadi kami mengucapkan selamat hari lahir kepada our Emmy now. Wati Emmanuel, thank you. Thank you Wati. Wow. Potong. Saya ambil kapal tu dulu, Pat.
Siapa? Diorang kan? Diorang. Tadi macam buruk. Satu. Dua. Tiga. Empat. Nanti sikit banana. Buka lagu dia sekejap. Kita buat katun sekejap. Buka lagu dia, buka lagu dia. Cepat buka lagu dia cepat adik. Cepat adik. Cepat kita punya lagu banana cepat. Mana yang tengah cari tu? Kita bikin, kita bikin cepat. Cepat. Satu. Aku nak nyanyi ba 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 na na na. Cepat adik. Tadi tu. Okey dah. Okey. Bila bos. Abang. 24 sih. Lagu dia. Itu lagu dia. Dia boleh nyanyi ya? Potato. Nanti ya? Potato. Nanti ni, sakit. Cepat nak nyanyi ni lah. Baik, nanti kau betul. Aduh. Nanti kau tumbuh kan? Yeah.